Okay Good morning, guys. assalamualaikum What is up guys Welcome back dekat YouCast Podcast nombor apa tadi? Tiga eh Tiga, -tiga. tiga. Takak ni so far nombor Takat tiga Tiga Malaysia So kita masih lagi Mengejari Di tempat pertama Boleh uh, So kita ada guest special sikit guys hari ni Kita ada seorang yang Susah ada jumpa ni guys Okay <laughs> Sebab Aku sendiri guys tak pernah lagi dengar Brand lokal Kasut Baju ni dah biasa Okay Episod sebelum ni, uh, SVG, okay. SVG kita mm -hmm. post tadi petang, mm. podcast dengan SVG, mm OPT lah apa bagai, ada banyak lah kan So kita ada guest yang special hari ni, kita ada Abang Bok Abang Bok nama, nama, nama gelaran Abang Bok lah Abang Bok lah Okay, so Abang uh, Bok thank you lah datang podcast kita eh Alright, thank you juga sebab panggil Eh, <laughs> salah Okay, so guys, Abang Bok ni kalau korang tak kenal lagi, aku tak tahu kenapa dengan FYP korang tak keluar lagi Abang Bok ni Abang Bob adalah seorang pengasas guys. Dia create satu local brand. Betul. Saukas. Saukas. Saukas apa? Saukas, Saukas ni dia asalnya dia nama panjang lah. Saudagar Kasut. Okay. Uh, dia nampak kat situ Saudagar Kasut. Okay. Jadi dia ada beberapa isu lah dengan brand untuk kita nak uh, trademarkkan dia. Hmm. Eh, sebab dia nama dia common eh. Saudagar Kasut. Okay. Ramai-ramai pakai ke? Dia Saudagar lepas tu dia kasut. Dia umum. Oh. Isu dia kalau kita nak try mark tu ada isu lah Dia tak style lah Dia tak style satu Lepas tu Dia nak pergi ke jauh lagi tu dia macam Susah sikit Susah sikit lah. Dia tu kita branding dia jadi saukas ha. So maksudnya saukas tu saudagan ha. Tapi ada juga orang kata saukas tu adalah sauk lekas Oh ya yeah. Sauk cepat ha. lah <laughs> Oh okay. Uh. okay Sebab tu juga banyak soul eh <laughs> Banyak soul <laughs> okay. okay Oh study eh ya. Eh mesti Aja. lah Aja. Jangan main Pak sama tiga kena setiap Wah Kita okay. tepat 5-6 uh, Apa Orang tim untuk selidik Wah Itu sebenarnya Abang Bob. Nama sebenar Abang Bok saya tahu Okay Oh sampai tahu nama sebenar eh, pun? Bok Nama saya tahu, tahu. Okey, oh. Okay Abang Bob. Okay so Saya nak tanya lah eh. Abang Bob, Start dari pasal malam Salam. Pasal malam so, Pasal boleh sampai brand sendiri je yeah. Ni first time lah saya dengar Ke dah Biasa lah Kalau pasal malam jadi brand sendiri tu biasa Eh uh, tak biasa juga sebenarnya Ha, hmm. dia daripada Pasar malam nak pergi kepada kita jadi founder brand sendiri tu dia banyak ah sebenarnya dia punya perjalanan dia panjang ah cerita dia panjang okey ah ha, cerita dia panjang dia sebab kita develop daripada pasar malam kemudian kita upgrade ke jualan biasa expo lepas tu kita create dalam online dan hari ni kita ada brand sendiri ah okey jap hmm. boleh tahu umur bambu apa ke rahsia is okay baru awal 30 kan eh? Tiga puluh lah tahun so, ni. Tiga puluh lah. Bertenaga lah. Saya Alhamdulillah. So far tiga puluh. Saya boleh start juga semalam lah. Dia macam ni. Uh, lepas pada habis belajar. Uh, sebenarnya saya start pada berniaga pasal malam ni. Sebenarnya saya, masa malam belajar ni kita dah start dah berniaga. Okay. Uh, so berniaga, kelantan. berniaga online lah. Oh online so, dulu? kita berniaga online dulu. Masa tu belajar dekat Kedah. Kita belajar dekat Politeknik lah. Okay. Ha. So sebab ambil ambil bidang belajar bukan bisnes pun. Kita ambil civil engineering kot. Okay. Oh, cik sebut macam sedap. Cik, cik jadi nampak gempak kan. Tapi kita berniaga, kita buat bisnes lah. So, sambil belajar eh? Sambil belajar, masa tu jual JC, lepas tu kita jual power bank. Okey. Sama belajar. Dia sebabnya biasa lah student Dia bukan ada duit sangat pun. Kan? Dia student PT pun tak cukup rasanya. Ya. Yeah. Ha, lepas tu macam adalah mindset satu mindset ni macam kita rasa macam eh aku takkan aku nak susahkan mak ayah kan. Eh. Masa tu pun ayah dah tak ada kan. Eh. So, H. sebab saya background saya bukan orang yang klise lah. Kalau saya kata background saya ni macam orang susah ataupun klise. Dia orang yang kebanyakan biasa. Sebab saya anak Felda. Saya anak Felda dan ayah saya peneroka, mak saya tu guru kafar. Okay, okay so dia nak kata senang tu tak senang, nak kata susah sangat, kita boleh bolehlah kata susah sangat. Sebab kita makan apa semua cukup. Cuma dia adalah benda-benda macam keinginan kita yang kita kurang untuk dapat. Kita hendak tapi tak dapat. Jadi itulah yang antara kita, saya punya turning point saya start berniaga tu masa di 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 belajar tu sebab kita jiwa muda nak memiliki banyak benda. Dalam masa yang sama tak nak susahkan parent. So saya pegang pada satu prinsip lah. Dia uh, kalau orang kata sekarang saukas lah, contohlah kalau orang orang macam Yusa kata Orang kata, sedap lah sawkah ada local brand ni. Ni kurang-kurang ni mesti parent belakang ni mesti support gila-gila. Ni mesti parent belakang tak pun ada orang funding ni. So saya secara personally saya kata saya lebih kepada Mari duduk dalam kasut aku, kau kena tahu macam mana aku bermula. Okay. Kenapa agak-agak je lah? Kenapa orang selalu cakap macam tu? Dia selalu nak cakap ada orang pan? Okay. Kenapa orang cakap macam bila nampak budak muda macam sukses? Ni mesti... Ada funding belakang ni Tak mak ayah dia ada Some Title Betul betul lah. Betul, yeah. yeah, betul, dia betul. mesti ni eh. So Dia persepsi tu Memang dah develop Dia develop lama lah Daripada dulu Okay Bila kau sukses je muda Ni Something wrong belakang ni Ada orang yang tekan belakang ni So Dia tak semua tau Macam tu Dia kena tahu Di sebalik benda tu Kadang-kadang Orang tu dia naik sendiri lah hmm. Tanpa ada pertolongan pun So So macam saya cakap saya starti pada pasal malam kemudian daripada modal pasal malam tu kita invest sikit daripada uh, pergi expo Kemudian berada besar apa semua lepas tu kita pergi masuk online punya platform okey kejap so ke maksudnya masa mula pasal malam hmm. tau, modal untuk start pasal malam tu datang daripada niaga online masa stu student masa student so masa masa student tu saya ada saving tau sampai masa saya student sem 5 sem 6 ini saya nak kata lah Kalau ada student yang tengah tengok sekarang ni eh So dia tak ada alasan tu sebenarnya Sebab okay. saya boleh kata Masa saya sem 6 Dengan duit saya berniaga online tu Saya boleh bawa mak saya Pergi bercuti Dan saya belanja hotel 5 star Saya bagi duit belanja lagi Untuk dia beli shopping Apa yang dia nak oh, kita ha. Bukan kita nak kata kita ada duit Tapi dia tak ada alasan pun sebenarnya Untuk kita berjaya sebenarnya Melainkan keinginan kita sebenarnya Ha, so, so, macam mana balance niaga dengan study eh? Eh, Kalau cerita pasal balance dengan study, study saya biasa je. Okay. okay saya biasa. Je. Bukan nak kata top student tapi bukan nak kata yang gagal pun. okay je average. So tak ada isu pun sebenarnya. Dia tak ada isu, dia tak ada isu. Kalau saya nak pegang benda tu tak ada isu. So balik pada kata pasal soalan yang sah tadi macam macam mana brand ni boleh di develop. So adalah daripada segi um, kita punya diri, lah, dalaman kita, lah, skill leadership kita sendiri. Lah. Macam mana kita ajar diri kita dulu untuk sukses, baru kita boleh ajar orang lain. Macam mana macam boleh terfikir idea mula-mula nak meniaga pasal malam? Dah buat duit online, nampak tak? Keep online je. Okay, wush, cantik soalan. <laughs> macam mana, saya ulang balik. Ya. Macam mana nak, uh, kenapa pilih pasal malam? Sedangkan online masa itu saya dah boleh, bukan kata sukses lah. Tapi dia ada income dekat situ lah. Saya pegang satu benda, aku nak create satu benda uh, orang panggil aka yang kuat lah sebenarnya. Okay. Sebab pasar malam ni, dia satu tempat yang mindset orang pergi pasar malam ni, aku nak murah. Dan mindset aku pergi pasar malam ni, aku nak belanja yang eh, macam tu. Okay. Alright. Tapi dalam masa yang sama ada satu setengah mindset stigma orang berniaga pasal malam ni ada stigma yang maaf cakap lah dia low. Okey. Berniaga apa berniaga pasal malam? Contohlah kalau Yusuf nak pergi minta anak orang, berniaga apa berniaga pasal malam? Apa persepsi parent dia? Oh, saya minta di masa depan kot. Yes. Hmm. So, tu, so, satu so, satu tapi kalau jam dalam pasal malam, duduk dalam dunia pasal malam, kita akan tahu struggle dia macam mana. Dan struggle itulah kenapa kita duduk dekat sini sekarang. Okey, ha. So benda tu yang develop kita punya skill dalaman. Orang orang tak pilih benda tu. Orang tak select benda tu sebab tu. Masa tu umur 22. Saya duduk pasal malam. Saya kata aku melaga pasal malam ni aku pilih. Aku duduk pasal malam ni aku nak duduk dalam masa 2 ke 3 tahun je. Okay so ada ada vision. Oh, lah. Ada okay, vision. So, okay. Yes. so Saukas ni memang dia ada vision. <laughs> okay. so aku sendiri pun macam saya sendiri pun dia dia dia, dia, dia ada vision lah. So at least 3 tahun. So kita cakap lah dekat masa tu dekat parent, dekat mak lah. Cakap mak saya nak niaga pasal malam uh, Mak kata kenapa nak niaga pasal malam Pergilah belajar Eh sorry pergilah minta kerja Dah habis belajar kau minta kerja Bawa resume pergi interview apa semua so Macam dia macam dia macam tak percaya lah Anak dia nak pilih pasal malam Tapi saya cakap macam ni Mak saya nak pergi pasal malam Niaga pasal malam Mak bagi masa dekat saya 3 tahun C Cakap direct hari pertama lah Yo, First day. Macam, eh? Ingat lagi tarikh dia 12 Disember 2015. Hari Rabu. Pasal malam yang pertama. Okay. Saya, Mak. Saya nak pergi pasal malam ni. Mak saya kata, buat apa nak pergi pasal malam? Masa tu baru habis belajar kan. Mak. Mak tolong restu. Orang yang pertama. Mak tolong restu. Saya nak pergi pasal, malam. Saya betul-betul nak cari pengalaman. Bagi masa dekat saya 3 tahun. Okay. Andai kata dalam masa 3 tahun ni saya gagal, saya akan ikut cakap mak untuk pergi kerja. Tapi syarat dia, mak tolong restu. Jangan terlintas apa pun dalam fikiran mak benda yang tak baik tentang anak mak ni. Nenang sorong eh? Saya bongsu. Bongsu eh? Bongsu. Okay. Saya cakap macam tu. Sebab saya punya abang, kakak semua kerja. Okay. Saya seorang je dalam bisnes. So mak saya kata, okey, aku redoy lah, pergi lah. So Alhamdulillah berkat daripada benda tu, saya boleh kata so far sampai hari ni lah. Okay. So maksudnya, masa mula-mula buat keputusan untuk masuk pasal malam tu adalah dia sebab nak develop diri sendiri lah. Lebih kepada skill lah. Skill bercakap dengan orang, skill berhadapan dengan orang. Tapi tapi kenapa masa masa buat online tu rasa masih terlalu selesa ke channel? Tidak, dia online ni dia terbatas tau masa tu. Kita deal based on online, based on whatsapp. Based on, gitu je. Kita deal diri dia and then kita post. Dia di di close kita post. Hmm. Tapi bila kita turun pasal malam ni kita jumpa real customer tau, real face to face. Kalau dia nak complain direct, dia complain terus. Okay. Eh aku beli mari mari minggu ni, beli mari minggu depan, cakap eh aku beli ni, baru pakai seminggu koyak. Hmm. Baru pakai seminggu dah tercabut kasut ni. Benda jual macam ni, gam apa macam ni lagi. So kalau kita tak boleh nak adapt situation macam tu, kita akan kalah. Aku tak nak dah niaga pasal malam. Sebab yang mari tu the real situation. Kalau was, contoh lah, kalau kita berniaga online, customer maki, okey aku boleh tak payah buka lagi ah. Aku block, aku boleh. Kalau kalau tak block pun aku tak payah buka lagi ah. Hmm. Tak payah buka lagi nanti ada lah, sejuk-sejuk aku buka. Ni dia datang oh, depan muka. So, macam mana kita nak nilah nak hadap nak hadap benda tu? So orang nampak simple benda tu, orang nampak simple. tapi dia ada satu benda yang mengajar kita untuk lebih keras lah berdapangan, berdapangan, lebih confident, lebih ada skill untuk berhadapan dengan orang. Nah, sebenarnya macam tu. Baru ni saya podcast dengan uh, Dr. Hanzalah. Ya, ha ha. Dr. Hanzalah. Dia pun mengajar semalam. Ha, saya ada, nampak juga. Ha, ada nampak juga. Di cerita benda yang dia belajar berniaga pasal malam adalah dia tak cerita dari segi mental set dan benda ni. Mm -hmm. mental set benda ni dia belajar berniaga pasal pagi berniaga ikan. Mm -hmm. pasal malam ni dia cakap susah sebab um, penat dan tak ada masa. Mm -hmm. Tapi abang Bob punya cerita ni sekarang is sebab nak develop mental kan. Yes. Macam masa mula-mula sekali dia masuk Masa hmm. malam tu oh, hmm. Nak pilih produk Macam mana berkesan korang rasa? Sebab saya bawa daripada Online Oh online buat kasut? Buat kasut dah Online tu saya jual kasut futsal masa tu Okay Masa tu kalau kalau orang yang main futsal dia tahu lah Ada kasut jenama Leo Asia Sport Okay Saya bawa kasut tu Brand orang Brand tu pun brand pada Thailand okay. Saya bawa brand tu saya masuk Saya jual kasut tu Online dulu So first day saya jual tu okay. Alhamdulillah memang tak laku langsung Serius eh? Serius, first day. First day kat Pasar Malam? First day kat Pasar Malam, ada gambar yang saya, saya, selalu share. Ah, oh, gambar ha, tu lah. Kat, kat yang tu hari first day saya. Tak ada meja, ada canvas saja. Canvas tu pun saya beli dalam RM20 kot. Dalam sepuluh 10 kaki. Hmm. Canopy saya sewa. Bukan sewa, saya pinjam yang kawan punya. Hmm. Saya buka. Rainbow. Okey. Kalau kalau pasal malam ni kalau macam Dr. Azlah dia ada bagi tahu pasal macam tapak betul tak? Yeah. Ada, ada ada point tapak eh. Kan? So kalau kita dipanggil rainbow lah. Kalau pasal malam dipanggil rainbow Maksudnya? Maksudnya kita masuk secara rainbow, Maksudnya ra masuk tu kita pacak lah. So tak Tapa ada pelan apa-apa? Tak ada pelan apa-apa. Okay. So kalau contoh ada tuan tu mari, kita packing pindah lah. So cuba, cuba saya imagine lah. Kalau kita tengah tengah set up satu jam, tiba-tiba tuan dia datang. Kena set up balik ya? lah. Macam mana kita nak alih nak kena set up tempat lain? Kenapa? Kena, dia macam tak ada ni lah. Eh? Tak ada macam apply permit ke apa eh? Ada, tapi kereta Pasal ya. malam ni dia dia dia, dia dia permit tak ada masalah. Dia dia lesen ada, cuma tapak tu. Sebab orang berniaga pasal malam ni selain. lain. <laughs> Bukan dia dapat permit. Okey, tapak awak ni. Tak. Yo. Orang yang berniaga pasal oh ni cerita pasal malam tak lama kan. Ya. Ha. Orang berniaga pasal malam ni dia selalu je dia memang keturunan tau. Eh kalau, kalau kita Okay Okey selalu contoh kalau kita tengok orang pergi, cuba tanya orang jual pasal malam contoh dia jual nasi ayam pun semua. Hmm. Nampak muda kan. Kita tanya dia berniaga lama mana dah? Hmm. Dia akan jawab oh ni lama dah daripada atuk saya. Okey oh, oh, dong sama-sama. Awak sama. daripada sama, orang tu. Tapak tu tanya tapak tu daripada bila? Okey. Kurang kuas 10 tahun, 15 tahun. Ni kita nak pergi rembo masuk tapak dia. Memang hmm. kena ketuk, lah Okey. <laughs> uh, so ada jelah sampai sampai dah full. Sampai apa dah full. Tapi dia ada lah space-space kecil untuk kita. Jadi bila kita dah masuk lama, orang, kita dah kenal dengan komuniti uh, Pasar Malam ni, dia banyak membantu lah sebenarnya. Okay. Uh, dia bukan boleh masuk-masuk suka-suka hati tu. Dia ada tapak dia untuk kita duduk. So bila first day tak ada orang berdiri dan langsung kasut, kenapa keep on? Teruskan? So, saya, saya saya rasa macam, saya buat benda ni, dia sampai hari ni, ya, saya pegang satu benda dia tu, saya suka contribute satu-satu benda tu. Okay So macam Sekarang ni saya punya vision Perjuangan saya Perjuangan saya Vision saya di South ni Dia dah berubah lah okay. okay Macam dulu Vision saya adalah Untuk aku bina karakter aku uh, uh, Macam saya nak bina Karakter saya Tiga tahun tu Tiga-tiga tahun Saya nak bina karakter saya Dalam bisnes Itu uh, vision saya And then saya success Dengan Saya sendiri lah sendiri, kita beli, kita bagi achievement kat kita sendiri, sukses lah. Okay. Alright, tiga tahun tu aku sukses. Ha, saya sukses dengan, dengan apa yang saya nak. Vision saya capai, and then kita ubah vision kita next, apa next apa. So kalau macam Yusof tanya hari ni, vision kita dia dah berbeza. Uh, Yelah sebab vision pertama tu tiga tahun je. Macam tiga tahun. Lepas hmm. tiga tahun tu, vision next. Lepas tu apa lagi, apa lagi, apa lagi. Kalau, uh. kalau menengah pasal malam ni, paling banyak boleh buat sale berapa sehari? Si okay, ni? kita cerita tadi tak ada sale kan? Eh? Tak ada sale lagi. Paling banyak sejarah saya pernah buat sebab tempat saya ni, saya asal orang kampung Felda, saya duduk di Greek tau. Oh. Okay. Saya tahu Greek eh, tahu. Ulu Perak. Hmm. Greek ni dia nak kata besar, eh dia pekan kecil eh. Ya, yeah, Greek kecil ya. Jadi, jadi orang yang nak main bahasa malam tu boleh kira eh. Okay. Okay, boleh kira je. Tapi dia ada satu bahasa malam, bahasa malam Jumaat dekat Greek. Ah, tu kira besar bahasa malam tu. So, saya pernah dapat collection paling tinggi lah. Eh. Sejarah saya meniaga bahasa malam tu RM700. Sehari? Sehari Oh, well, paling well, tinggi eh? Paling tinggi Masa hari-hari yang jual? Saya berniaga Tujuh hari satu minggu Oh, so tukar-tukar tempat? Non-stop Pagi petang, pagi petang Tidur dalam van Tidur Dia memang jadi nomad lah oh, Ah, yeah. uh, memang. Sebab saya memang macam tu. Wow. Saya balik, pergi keluar tiga hari. Lepas tu saya balik. Hmm. Rehat sekejap baru pergi. Kalau hari Senin pun saya mungkin saya akan masuk atau hari Senin pun saya akan cuti sebab Senin saya akan pergi ambil stok. Hmm. Ha, Boleh cerita macam apa pengalaman yang tak dapat dilupakan yang paling teruk lah yang meninggal pasal malam. Sedih lah sebenarnya cerita. Dia bagi saya dia satu satu benda yang buatkan saya rasa terduduk lah. So bila saya berniaga pasal malam, saya dia, dia, pasal malam expo dia benda yang lebih kurang lah. Okay. Alright. So uh, satu persepsi saya pernah katalah persepsi sebab ada orang yang dia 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 datang dia macam bagi tahu belajar tinggi tapi berniaga bahasa malam. Okey. So dia dia ada macam satu persepsi yang macam tu. Hmm. So salah ke macam tu? Saya nak kata macam contoh kalau ada orang yang tengok ni dia berniaga bahasa malam, salah ke? Kan? Yeah. So aku aku berniaga, aku cari handa halal kot. Hmm. Kenapa macam nak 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 nak, nak hina macam tu ah? Kan? Dia hina yang beratlah macam Mac macam mana dia boleh tahu? Ah uh, belajar tinggi. Kenalan lah oh. ah, Okay Kenalan Dia macam tu Dia macam tu lah Dia kalau orang luar Strangers Strangers dia tak tahu Kita siapa Main hmm. dekat lah Niaga sampai Ada Niaga tinggi Benda tinggi lah Lepas tu Niaga pasal malam Benda macam ni Masa depan apa macam ni hmm. ah, Dia buatkan nak kita nak goyah ha. Hmm. Tapi dia silap lah ha. Ah. So, ah. Tapi saya siapa tak bagi 500 700 Sari okay. sari tu je. sari tu je. Oh, yeah, sari yeah, tu yeah. je. Sari tu je. Tu sari tu je. Yang lain yeah. bawah 100. Oh ya. Yeah. Ya. Yeah. Okay. So cerita, tadi cerita, tadi cerita masuk expo. Apa beza expo semalam? Expo lain. Expo ni dia event tahunan lah. Oh, raya. Okey. So benda yang jatuh tu duduk saya masa saya masuk expo ah. Okey. So masa saya masuk expo tu um, saya berlaku kerugian yang amat besar. Seratus ribu lah Seratus ribu saya burn So Dia Dia cerita yang Saya akan declare dalam ni Ya terima kasih Saya akan declare dalam ni Okay Seratus ribu tu saya Rugi Saya berniaga satu bulan Dekat Expo Untuk raya Jadi Sebelum sebulan sebelum raya Saya Contoh kita macam bijak lah Kita cari funder tapi kawan-kawan lah Tapi kita dah bina tau benda tu 5-6 tahun dah dengan Expo tu 3-4 tahun kita dah punya Expo Jadi kawan-kawan ni bila tengok Oi, Sukses ni meliaga dengan Expo Jadi kita pun dekat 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 WhatsApp, dekat Facebook Kita pun ceritalah Aku tengah cari Saya tengah cari funder Siapa yang nak invest Tak tahu pula orang invest Ada yang invest RM10,000 Ada yang invest RM15,000 Ada yang invest paling tinggi RM20,000 So total invest orang Ada yang invest RM1,000 Total orang invest RM100,000 100 ribu tu kisah lapan yang besar saya buat adalah saya laburkan 100 ribu tu untuk stok semata-mata bukan untuk marketing bukan untuk apa sebab kita mengharapkan trafik orang mari dekat bus kita waktu raya hmm, satu satu ribu so tu yang paling teruk sekali yang teruk dan saya terpaksa berhempas pulas pula keluar saving duit ada sikit saving lah masa tu Saving kahwin Okay Sebab tahun tu nak kahwin 2019 Oh baru lagi eh 2019 Bulan 2 saya bertunang Kalau orang bertunang Esok habis tunang tu Kalau orang kata kahwin Esok boleh kahwin tak? Mungkin dia kata tak ada duit Okay Tapi saya masa level tu Saya tunang hari ni Kalau orang kata esok kau kena kahwin Boleh Aku ada duit Okay. Okay, contoh kita cerita pasal duit lah. Okay. Kalau cerita pasal duit, kalau tu nikah benda biasa kan? Kalau cerita pasal duit, ada tak duit? Ada. Untuk kahwin esok, lepas pertunang hari ni. Seminggu lagi nak kahwin, dalam akaun saya ada. kosong. Sebab bayar balik ke apa? Bayar balik. Dan parent tak tahu, mak ayah tak tahu. Family sepat semua tak tahu. Oh. Kosong Dah ada tarikh kan ni sebenarnya? Seminggu Seminggu lagi Nak tegak nikah Yang ada betul-betul duit mas kahwin Tiga ribu Itu sahaja semata-mata Macam mana aku nak buat? So maksudnya Apa yang dapat Bertahun-tahun sebelum ni Masa pasal malam So habis macam tu saja Dia memang betul-betul New bond tapi, Lepas kahwin Tapi macam Bukankah macam investing ni investor tu ada risiko sekali Kenapa nak kena bayar balik kita labur RM100,000 Kita target sale 200% RM300,000 okay. okay. So kalau kita bayar dia Kita dapat Dan kita terpaksa bagi pulangkan balik duit kepada investor Dengan modal dia tanpa profit Maksud tu, tu ada perjanjian dia ke? Perjanjian dia macam tu oh. Kalau tak ada sale Ada perjanjian dah Memang kita ada perjanjian Dan kita berniaga satu bulan Saya berniaga satu bulan Tanpa apa-apa dapat profit oh, Rugi dan je. rugi yang sangat dahsyat. Okay. So maksudnya investor tak tak, tak risiko ah. Tak, dia macam tak sleeping partner lah sebenarnya. Hmm. Aku bagi duit, aku nak duit. Okay. Kita ikut dan masa tu orang bagi duit kot. Oh. Hmm. Aku tahu dah jalan macam mana. Ah, macam tu dia ada mindset aku tahu dah macam mana buat. tengok, hmm. -tengok. fail lah. Uh -huh. saya boleh kata dia gagal lah. Hmm. dia yang buatkan saya jatuh terduduk tu orang kata kalau kata peniaga nampak sedap hari ni dia kena tahu dia punya up and down kita tu macam mana tapi jam saya mesti curious so macam apa beza invest dengan pinjam kalau macam tu dia macam ni dia invest kita janjikan dia pulangan adalah sebanyak 20% Okay dapat profit profit Orang contoh kalau macam dia labur 10 ribu dia akan dapat 2 ribu Okay habis event kita bayar duit invest sahaja profit kita tak bayar okay. sebab tak ada dia tak ada faham Uh, tapi apa beza dengan hutang? tu. Kerugian pada stok. Kerugian pada stok. Kerugian pada stok. Dan stok tu saya boleh kata sampai hari ni ada lagi. Oh ya. Yeah. Tu kasut apa tu? Kasut Espo lah. Ada slipper, ada kasut oh. sarung, ada kasut perempuan, ada kasut budak. Hmm. Sampai hari ni. Dan nilaian stok tu lebih kurang 100%. 100 ribu. Tapi tak boleh jual. Tak ada jual Saya lah. tak boleh jual tu panjanglah cerita dia. Yalah. Saya tak boleh jual sampai hari ni dan kasut tu pun dah rosak. Oh, okay, I see. So macam mana boleh kahwin daripada RM3,000 tu? Saya pinjam duit wife lah. Okay. Saya pinjam duit wife. Tapi tu yang, yang buatkan kita rasa macam lagi tak selesa dah akan. Selesa. So macam mana kambing tu? Oh. Ha, ah, cerita sikit. Settle dah tau. Dengan wife tu dah settle. Ha, ah, okay. Dah bayar dah. Mestilah. lebih, dah belak, dah lebih dah lah. Dah lebih dah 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 lah. Bayar, bayar <laughs> lebih. Buat apa, apa pokas ni bagi cek duit? <laughs> Lepas tu macam mana? Um, saya pinjam dengan wife. Uh, saya kata tolong lah. Ah. kita nak kahwin. Tapi saya tak ada duit Tapi tolong rahsiakan okay. Dan sampai hari ni Family saya tak pernah tahu Sampailah Kalau dia tengok podcast ni hmm. Dia tahu Yang duit hantaran 8000 tu Adalah duit pinjaman daripada wife saya Seorang pun tak tahu Sampai hari ni Tapi Alhamdulillah dah settle lah Sebab tu berani declare <laughs> <laughs> ha. Lepas cerita dah sampai Tak so macam nak comeback lepas uh, Dari segi career lah Kan dah jatuh tu duduk dengan hutang besar Kita starting from zero kan Kasut juga Kasut juga Sebab kita memang yang tu eh okay. Maksudnya macam Yang tu je aku tahu buat hmm. Masa tu lah Yang tu je aku tahu Macam mana nak nak, nak nak, nak Marketing Macam mana aku nak buat ads hmm. Macam mana aku nak main ads Macam mana aku nak main angle fashion Macam mana aku nak pergi sini Nak pergi situ Masa tu Direction kita hanyalah Sales Marketing sale Marketing sale Marketing sale Aku buat ads ni aku nak duit Aku nak buat ads pun nak duit Masa tu Direction kita yang tu je Masa tu dah buat online Buat online Masa tu kita memang Terus habis offline tu saya pun terus kahwin dengan wife uh, Saya terus tinggal ke Kota Baru Okay. Saya terus duduk kota baru 2019 uh, and then lepas tu COVID. Hmm. Masa tu kita okay, saya start develop balik. Oh, so tak struggle saya nak COVID. <laughs> dia ada, oh, ada, cer dia ada oh, cerita, cerita lah semua. ah, ada, ada cerita. cerita Kita ada banyak masa. Okay. Saya risau. <laughs> masa COVID, sebelum COVID, saya start dia macam ni. Saya nak kata nak saya dia bila kita dah jatuh yang dahsyat. InsyaAllah tempoh untuk kita bangun tu lebih cepat sebenarnya berdasarkan pengalaman kita. Okay. Jadi saya tak ambil masa lama tau untuk bangun. Walaupun dengan 100 ribu kerugian yang saya ada tu, saya tak ambil masa lama. Kita start balik slow from zero, slow, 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 and then kita bina team. Saya bina lah team online saya masa tu tujuh 7 orang, 8 orang. Sedap tengah bina team, tiba-tiba, pum, COVID. Hmm, masa tu saya lost. Lost lagi. Yang tu yang saya ujian yang kedua yang paling dahsyat dalam kehidupan saya. Setakat ni lah. <laughs> saya lost 8 orang. Cuba kita imagine lah masa tu lah. Sale, saya boleh kata sale. Masa tu sale jualan kita dalam 200 ke 300 ribu monthly. Apa uh, kau monthly eh? Monthly lah. Eh. Uh, online saja online sajalah sahaja. 200 ke 300 ribu mantu dua kasut apa brand ni dah belum masa tu tak berani orang okey okey berani orang satu uh, tak boleh mention eh ya? boleh mention dah brand apa ikut keselesaan <laughs> tak ada paksaan. Tak apalah, ya, tu okay. cerita lama lah. Hmm. Okay, dah tak ada dah pun. Okay. 200, 300, 100,000 sebulan. Cuba kita imagine, kita ada 300,000 sebulan, tiba-tiba bulan tu, macam tak kata lah, bulan tu kita dapat 300,000. Kejap, sorry. Ah, Boleh tahu ke, kalau kasut ni, profit margin berapa? Besar. Besar? Besar. Okay. 30 ke 40 Oh, okay. Besar, fashion. Eh. Fashion. Ah, uh, 30, uh, 300,000. Cuba bayangkan, bulan tu kita dapat 300,000 tiba-tiba diuji bulan depan tu sale kita tinggal 6000. Hmm. Bagi startup bisnes 6000 besar. Okey, betul? Oh ya aku sale aku bulan ni baru jual aku ni ke sorang-sorang jadi dropship aku sale aku 6000 jadi affiliate aku 6000 sale aku besar ni. Bagi kita yang dah set up office, set up company, sale 300000 tinggal 6000 itu satu tamparan yang aku tak boleh nak break. Dengan COVID masa tu, staff tak boleh datang office kita berasa berhenti kan and then last kali apa buat sebab kita fokus kita adalah tu aku nak buat marketing aku nak buat sale and then saya buat marketing wife close closing saya packing okay bawa anak sulung pergi dekat office benda ni dia main memang sentimental value sangat bila saya sebut benda ni saya akan jadi touching sebab so, sebut pasal anak saya touching anak orang tu baru setahun tak sampai setahun dalam 8 bulan lebih kurang lah lebih kurang kot Ya, yeah, masa itulah. Masa tempoh Covid itulah. 8 bulan saya bawa anak, saya letak anak dalam buayan. Bila saya packing, saya tarik seletip. Saya Setiap kali saya tarik seletip saya tu, anak akan terkejut dan menjerit. Bagi orang mungkin benda biasa. Bagi saya sebagai seorang ayah, dia satu benda yang sangat loser. Mari cari rezeki, angkut semua orang, anak, isteri duduk sini. Patutnya anak ni kena duduk rumah relax, 8 bulan kot. Tiba-tiba kena terkejut dengan benda-benda Tarik saya letik peracai tu Dia lah yeah, Serap oh. Teriak Serap teriak Habis seluruh serap teriak Masa tu Dia sangat buatkan saya terduduk lah sebenarnya Masa tu And then uh, Yang tu first saya terus didiagnose anxiety Dengan panic attack Oh ya yeah. Uh, terus Didiagnose eh Didiagnose terus Sekejap siapa yang didiagnose? saya memang jumpa dengan uh, Sekretari. Macam mana boleh rasa macam nak pergi jumpa secretary Saya tak tahu pun benda tu anxiety Ya, yeah, ya. Yeah. Rasa macam mana tu? Cuba explain. Dia berdebar, dia panik, dia tak tahu nak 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 explain macam mana kau orang. Tiba-tiba jadi berpeluh apa semua. So, benda tu eh dulu nak mari macam ni, sorry. Nak duduk macam ni, sorry. Nak berhadapan dengan orang, sorry sebab saya bawa benda tu daripada lepas yang 100,000 tu saya carry benda tu, stress tu, carry-carry sampai hari ni. Sebab saya orang yang tak erti nak really stress. Tapi hari ni tak, Alhamdulillah. So, tu buatkan terduduk bisnes jadi drop. Tapi, saya ada wife yang membantu lah. Yang sangat-sangat supportive. Di mana je, dia akan bagi tahu benda ni macam ni, kena buat macam ni, macam ni, macam ni. Kita try and error buat macam ni. Dapat, jangan risau, kita bangkit balik. Kita bangkit lah. Slow, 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 slow kita pun cipta slow-slow barulah kita buat branding sikit demi sikit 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 so sampai lah hari ni sebenarnya mm. so kalau orang tengok sekarang saya jadi lali oh, saya saya percaya juga Yusuf memang lali kan kecaman oh. betul memang okay. lali breakfast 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 dinner lunch supper nak nak tidur tu pun ada lagi betul betul bangun pagi esok tu nak breakfast pun ada lagi dia dah jadi memang dah selari dah ya? Itulah kita. Hmm. Sekarang ni kalau macam contoh kita buat konten ada juga yang kecam ke apa semua dia dah jadi macam it's okay. Hmm. Bukan nak minta orang kecam. Bira. Tapi dia mengajar kita untuk jadi lebih strong tau. Hmm. Dan kalau kau kena kecam dengan apa juga every benda yang kau buat sebuah masa kau dapat attract dia punya attention. Awal-awal hmm. lagi kau dah sukses. Okay Itu one two. salah satu cara untuk kita tengok benda tu Tengok benda tu lah Ikut lah side negatif ke side positif ke Once kau dapat attract dia punya attention kau menang Tu je lah And then saya dulu saya takut nak baca komen apa semua Dan saya kata Alhamdulillah okay lah uh, hmm. saya kata dia benda yang Develop kita punya dalaman lah sebenarnya Mana lagi susah online ke face to face kat pasal mana? Dua-dua saya boleh. InsyaAllah. Kalau macam untuk kalau macam abang nak bagi right. tahu dekat siapa-siapa yang orang luar sana, abang abang bawa rasa pasal mana lagi susah tu ke online? Kecaman online. Online ah. Online lagi susah eh? Kecaman ni dia tak akan hadap datang dalam keadaan group tau. Kalau on, offline offline sorry. Oh, yes. Contohlah dia tak puas hati dengan kita. Dia tak akan ajak satu kampung mari serang kita. kurang dia mari dua tiga orang ya. Eh? And then kita ajak sit down, kita relax, kita dengar. de, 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 settle. Dia puas hati, dia rasa dia menang, dia balik. Online okay. tak macam tu. Dia pam dia mari, dia akan mari pula yang lain. Dia akan berjangkit-jangkit dengan orang lain. Orang yang tak tahu kena mengena dengan kita pun tiba-tiba masuk nak, nak nak komplain. Dan dia ada satu, dia ada satu yang segelintir group ni. Yang memang stand aja je orang lain starting. Setuju tak? Betul Orang ni buka cerita je Pum dia tahu semua hmm. Wah oh, aku tahu dia ni macam ni Dia ni macam ni macam ni macam ni Eh macam lah tidur sepantang dengan aku Contoh gitu lah Dia memang ada satu community yang memang dah standby tau hmm. Dia tunggu benda tu menyala ya. Hmm. Pum menyala je ada orang mari cucuk sikit Yusuf contoh lah Yusuf ni gini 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 Pum dia mari hmm. Rom, rom, rom. Aku kenal dia ni Dia ni dulu memang macam ni Gitu-gitu Tiba-tiba gitu, Aku kenal kau pun tak Okay. Eh, dia macam tu. Dia macam so tu online. Perbezaan dengan online dengan offline. Kalau kita buat sama dia, dia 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 memang online ni dia dah syak ah dia sebenarnya. Dia, dia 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 tu tak masuk yang customer tak puas hati lagi. Tu dia cerita lain like, pula ah. Apa apa pernah kena kecam tu ke online? Err, uh, um, ada. Kenapa? tu Daripada segi sekarang lah, sekarang lah, bila orang kita dah start naik personal branding, orang dah start nampak ni, dia kita sebenarnya bila kita start benda benda ni tu kita memberi ruang kepada orang untuk tapi aku senang aku tak peduli pun. Ikut. Ya. Ah, abang, abang rasa ramai kecam ke ramai tak kecam? Tak tahu lah kita kena tanya orang macam mana persepsi daripada diri sendiri. Abang orang tak kecam ke? Orang tak kecam. Ha, sebab kita orang suka tengok story. Betul saya setuju sebab ha. saya cakap kan yang pokok saya itu sebenarnya lagi ramai yang tak kecam. Tapi hmm. disebabkan orang tak kecam tak komen. So kita rasa macam <laughs> semua orang kecam, faham uh, tak? Wah bang. Sebab so, kalau semua orang, kalau lagi ramai yang uh, Kalau lagi ramai yang kecam Takkanlah follow kita lagi ramai daripada orang yang kecam Contoh okay. kalau kita nak baca setiap komen mm. pun Paling-paling komen kita pun katakanlah seribu mm. Follow mesti lagi ramai dari seribu okay. ha. Uh. So dia Kita ada macam bias lah Bias yang macam contoh kita tengok apa mm. uh, papan putih kan mm. kita tulis satu dot kita tanya orang tak akan nampak dot tu orang tak dapat putih uh, ha ada macam tu ah uh, faham uh, so macam macam dia dia dia, dia, dia sorry okey atas kita sebenarnya hmm. kita yang develop orang tu untuk jadi kita ni macam mana okey macam mana sekali okay. atas kita okey kita yang develop audium kita tu untuk nampak ni kita macam mana ah uh. karakter tu so kalau kita nak karakter tu dikecam memang kita akan dikecam ah tapi kalau kita bawa karakter pendekatan yang lebih macam inspire membina. Orang akan support dia atas kita lah sebenarnya. Dia bukan kenapa kau kecam aku, kenapa kau buat aku, kenapa kau kenapa kau kena, kena tekan aku. Kita cuba study balik. Apa sebab? Apa pembawakan yang aku cuba bawa? Aku nak inspire story, ke? aku nak bawa inspire cerita kepada orang. Kalau aku bawa inspire takkan nak kecam, mustahil. Nak cerita struggle kita takkan awak nak kecam. melainkan kalau kita cerita contoh lah aku muda apa yang aku tak ada semua benda aku boleh beli gitu gini contoh gitu lah. hmm. dia memanggil untuk orang kecap atas kita lah sebenarnya benda tu Betul. atas kita kita yang buat benda tu sendiri kita saya rasa ya logik juga sebab hmm. Orang takkan kecam tanpa sebab kan? Betul. Bisa tak tanpa sebab. Walaupun kadang-kadang sebab tu bagi kita maybe tak logik. Hai. Tapi bagi orang yang kecam tu logik je kan? Macam mana boleh shift untuk apa yang trigger tu buat personal brand Saukas? Kalau so maintain je dengan jual kasut orang Dia kita Okay lah, aku cakap Aku starting dengan Barang kopi lah Apa? Barang kopi Okay barang ada. kopi Okey. Okay. Okay. Zaman-zaman King Afiq lah Itulah lebih kurang lah oh, yeah, Zaman kurang. tu okay. lah okay. Aku tak tahu dia gimana King Afiq sekarang ni okay, so much. Zaman tu lah hmm. So zaman tu dia ada satu grup Yang memang gila jual barang-barang macam tu tu so, aku adalah antara part of group yang memang jual benda tu. Okey, bukan dia lah Bukan. Okay. Kita create kita sendiri lah. Okay. Kita ada komuniti kita sendiri. Okey. <laughs> so masa tu kita jual benda tu, dia sedap tau. Ha, benda yang <laughs> aku boleh kata benda yang tak boleh ni, dia sedap. Okey. Okey. Benda yang selalu di dihalang, dia sedap. Okey, tapi pada awalnya lah sakit dia ujung. Dia sedap awal, awal, Contoh Aku jual dengan Barang-barang yang macam salah macam tu kopi. Dia sedap daripada segi jualan tau Kita tak payah nak bina brand kita. Brand orang kenal, pun, kita jual. Tapi orang tahu lah kopi. Orang tahu. Kita mention, kita mention. Kita jual, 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 jual tapi dia terlekat pada satu benda. Satu, dalam daripada segi bisnes, kita tak boleh scale up. Kalau sales 100 ribu, 200 ribu, kau akan memang akan lekat dekat situ je. Tak boleh pergi jauh. Pergi sekejap, 400, lepas tu turun balik. Dia ada something wrong yang tak boleh lekat dekat situ. Tu kalau daripada segi bisnes lah. Jadi kita balik kepada segi kita punya dalaman kita, takkan tenang. Oh ya? Yeah. Takkan tenang tu takut kantoi ke Takkan tenang dia rasa cemua. macam Dia semua Duit tak cukup Banyak oh Eh cakap tu terang Barang macam ni Kos dia tak banyak Jual harga gila Untung dia 60-70% Tapi gimana duit tu? Dia agak klise lah kalau aku cakap benda ni. Tapi pergi mana duit tu? Tu memang betul lah. Islah tak berkat tu memang... <laughs> aku lalui lah. Tu, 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 turning point lah kenapa aku keluar. Alright, tu tu turning point kenapa aku keluar ke uh, pergi bina branding brand ni. Okey, masa tu macam dia macam ada something tak kena lah. Kita berni okey, tu market uh, daripada segi bisnes, daripada segi dalaman, daripada segi apa panggil apa? Uh, kalau daripada segi kesalahan kita tu orang panggil. Uh, macam kesalahan kita menjual barang tu lah. Okey, okay. So, maksudnya tak diiktiraf ke? Tak diiktiraf lah. Kita tak selamat lah sebenarnya. Sebab peraturan memang tak boleh? Tak boleh. Bayangkan aku ada, uh, saya ada, boleh lah aku saya okey lah. Saya ke aku ke ikut kesesaan lah. Saya ada, jangan ayu je. <laughs> saya ada enam gudang. Ui, yo. Uh. Masa jual ni? Gila. So Masa saya, tu? saya ada seorang kawan jual kasut uh, fake ni, Masyur. Oh, masih masih lagi jual. Dia macam nak stop ah. Okey, it's okay. Cakap dekat dia. Jangan hmm. stop mengejut ah. Slow slow. Oh. Slow slow quit It's okay, slow slow quit Kita tak boleh drastik sebab benda yang jadi ni dia tak boleh drastik. Okay. Kalau kita quit immediately banyak benda yang kita banyak masalah baru. Uh, masalah. Tapi mindset kena kena keluar. Kena keluar. Juga. It's okay. Aku aku saya takkan marah dia kalau saya jumpa kawan-kawan yang masih lagi style jual-jual macam tu. Saya takkan marah dia. Sebab itu level dia yang dia nampak benda tu paling mudah untuk hidup dia. Okay. Tapi saya akan bagi tahu dia, it's okay. Bukan teruskan, tapi bina satu mindset bahawa satu hari aku kena keluar daripada benda ni. Ha, saya selalu pesan macam tu sebab saya ramai. Sebab kita komuniti. Eh. ya. Yeah. Jadi dia masih lagi ramai kawan-kawan yang buat benda yang macam tu. Ha, tapi saya pun kata, it's okay. Tak ada masalah. Bukan saya nak kata benda tu kena, benda tak salah. Dia tetap salah lah kalau undang-undang. Yeah. rule uh, Law dia tetap salah. It's okay. Ada mindset keluar. Ha, so, jadi macam saya kata, yang ketiga adalah saya lima gudang. Gudang tu adalah rumah kedai. Yang saya ambil sewa rumah. Satu gudang lah. Satu memang gudang. Empat lagi tu rumah kedai. Kita tak boleh sekalikan. Sebab tahu, takut kena serbu. Gila punya risiko. Kena terduduk. Masa tu lah. Hmm. Saya boleh kata, saya boleh cakap. Nilai dia memang banyak. ah. Ha, masa tu know, Masa tu, sekarang Mariah saya saya sangat open. Kalau nak mari, <laughs> nak mari start visit pun saya sangat open. <laughs> nak datang nak, nak, nak waktu pun boleh. Ada waktu pun boleh. Ha. <laughs> ah, kita tak boleh nak scale up business, kita tak boleh nak bina personal branding. Bahaya kot bina personal branding jual barang macam tu. You sangat risiko. Ada mata-mata yang memerhati. Okey. So, saya decide dengan wife masa tu kita kena stop buat benda ni. Kita kena start keluar. Tapi masa tu kita tak ada hala tuju tau direction yang jelas sebab saya boleh kata kalau you jual tudung nak jual tudung ramai tak kita boleh uh, rujuk referen okey orang yang jual tudung founder ramai. founder jual tudung ramai tak ramai ramai di malaysia lah, kita pergi malaysia kalau orang yang jual baju okey Right okey kalau orang yang jual baju ramai tak orang jual baju ramai juga ramai founder jual baju ramai Muslimah ke baju apa semua t-shirt apa semua apa semua tapi kasut tak ramai tapi kasut kita boleh kira yang jual kasut brand orang lain ramai tapi yang brand sendiri sebab ada orang kata juga dekat dekat macam dalam TikTok abang bok tunjuklah gini gini tunjuklah macam mana pembuatan kasut apa semua kita tak ada dekat Malaysia ni tak ada kilang yang mampu untuk buat kasut oh. dia orang kena tahu. Kadang-kadang, Allah aku nak beli tapi aku tak percaya. Aku tunjuk lah macam mana nak buat kasut apa semua. Tak ada. Kalau ada tolong bagi tahu aku lagi pergi. Okey. So Malaysia tak ada kilang buat kasut. Tak ada, slipper mungkin ada. Right, slipper mungkin ada macam sandal tu mungkin ada. Tapi kalau kasut yang siap from scratch. Daripada tapak, Insul, outsole, material apa semua apa semua tu. Kalau ada tolong bagi tahu. Dan di mana tunjukkan. <laughs> Dia tak ada. Jadi yeah. so, Malaysia tak ada brand lokal kasut eh? Brand yang besar yang sangat, sangat besar, famous gila tak ada? Tak ada? Ada lah mungkin lah ada satu dua ko, tapi semua dia tak ada yang dekat. Tak tak, tak tak ada. Dia ada. Dia macam dia, dalam mall semua. Ada, ada, punya juga, mall. ada juga, ada juga. Tapi dia bukan boleh kat, boleh lah. Bule, dia bukan buat dekat Malaysia lah. Hei, uh. right? dia bukan buat Malaysia. Tapi local brand yang anak, yang bumi putera. Hmm. dia tak ada masa tu. Jadi kita nak rujuk siapa sebenarnya? Buat je lah buat kita buat buat kita jual kasut jual kasut yang bukan-bukan oh. tengok je oh kasut ni boleh jual ni memang kasut bukan-bukan ni -bukan, semua bukan -bukan. masa tu ambil uh, um, uh ambil kasut tu tempel kita punya logo eh asalkan oh. jadi kasut ah masa tu ah oh. uh, dia tak macam sekarang lah. tu yang dua tu cerita tiga tahun lepas pada permulaan uh, lah. so sekarang okay. kita memang ada designer, kita ada in-house designer, designer, kita ada designer dua tiga orang yang memang hmm. yang memang create Design-design dekat Saukas lah ha. So masa nak stopkan barang kopi tu hmm. Turunkan kopi So naikkan beras ni ya. Ada macam tu Sebab tu aku waktu uh, saya cakap Kalau ada orang yang tengah lalui fasa Yang uh, saya lalui benda tu hmm. Kalau tengah berada di kemuncak Slow kan hmm. Benda tu Slow kan And then Naikkan benda yang lain Untungnya Kalau orang yang tengah jual Buat benda yang macam tu Dan dia ada personal branding Slow kan Naikkan personal branding semua so, macam tu lah right. So Satu so, lah tercetusnya Tapi kita buat lah Kita tak ada Kita tak ada rujuk siapa-siapa Kita buat eh lah. Kita buat and then Kita belajar sendiri Kita study sendiri From business kita ha, Kita sikit-sikit Dan Alhamdulillah Dia ada penerimaan lah Sebab dia satu Culture yang baru lah Local brand Kasut Malaysia kot ha, Dia macam tu Kasut Malaysia kot Ada local brand Kena support dulu tu Lepas tu Muncul pula TikTok Kita bina personal branding Dekat TikTok Pumpang-pumpang-pumpang-pumpang -pum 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 -pum. Orang macam Uish omis, lah bom, Boom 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 Macam tu Lepas tu sekarang Terus terus Yang Eh, eh lama dah lama. Tu cerita Tiga empat so, tahun lepas so masa, masa Bina personal brand Saukas tu Mula-mula masa tu Jual kawan dengan IG kan Kita starting dekat Facebook dengan IG Kita buat ads Facebook dengan IG Lepas tu kita uh, Pergi ke TikTok lah Masa mula-mula start jual Boleh jual lah ke Kasut local brand Kesusah lah jual Struggle lah Sebab orang tak kenal Okay. Kita just kita tak mention pun yang kasut tu, kasut kita. Walaupun kita letak logo kita. Kita just mention kasut murah. Oh, Pak. Oh, sebab kalau mention pun tak tahu lah. Eh. Siapa jual ni? Saukas siapa? Oh. Uh, mungkin sekarang ni pun orang tak semua kenal lagi Saukas. Hmm. Tapi ada lah komuniti yang kenal sikit-sikit. Okay, it's okay lah. So, cuma Saukas. Tiba-tiba kita letak. Masa tu tak ada kasut. Oh, okay. Benda brand apa ni? Nama kampung gila persepsi orang tapi kita just letak logo aku aku just nak jual je at this point mindset yang kita bawa marketing sale marketing sale marketing sale aku nak pam aku nak duit pam nak duit pam nak duit tapi dia tak ada tanding dengan kopi ah slow ah slow slow sebab tu benda tu yang yang menguji kita sebenarnya aku nak pergi balik ke ataupun aku nak teruskan dengan apa yang aku buat hmm. tapi masa macam sekarang ada banyak local brand kasut okey Dah banyak sangat cuma banyak lebih dulu, dulu kan mm -hmm. Uh, so aku first eh tak juga kita tak tak first lah kita, tapi kita dalam landasan antara yang pertama juga lah yang awal lah yeah. terawal kita tak declare kita first okay. tapi kita antara yang terawal okay. lah dekat Malaysia ni yang keluarkan design Ah uh, hari tu saya nampak video hmm. Sawakas dengan sneaker dia abang oh dia berdek uh, abang Ipah oh abang Ipah abang Ipah ni ke pasal malam sekali eh tak dia sejarah dia panjang agak okay. Uh, so kita kenal pun daripada circle bisnes. Oh, betul tu, kata. Circle bisnes untuk local brand, lepas tu kasut pula memang kecil je. Kecil gila. Oh. Ha, so, semua orang kena ICB lah. Sebab dia susah oh, nak buat. Ya, yeah, macam mana buat kasut Kan? Lah? Dia, dia buat kasut okey, susah kasut. Okey, dia punya inventory. Dia punya okey, satu kasut ada lima warna contoh. Okay. Okay, kita tolaklah kalau orang jual tudung tu cerita lain. Satu, baju S, L, eh sorry, S, M, L, S, L, W, S, S, L. Bila kita tanya tiga S, L dia tak ada dah. Okay. Macam tak? Lima ya Wan. Kasut, satu warna, eh satu design ada lima warna. Dalam lima warna, setiap satu ada sembilan saiz. Apa? Risiko lah eh. Sembilan saiz. Okay, tu memang risiko dah. Bayangkan 9 kali dengan 5 45 SKU yang kita kena ada kat situ hmm. Mungkin bagi orang dia banyak lagi Tapi satu design tu Satu design 50 SKU Kita takkan keluar satu design kalau kasut Kurang-kurang 10 design So Sangat risiko dengan dead stock yang hmm. Orang memang is. Sebab saya, masa baru mula buat konten dulu, saya ada jual baju tu pun saya, saya struggle tu tapi antara struggle yang paling besar bagi saya ha. saya bila boleh korang otak dengan design ada tak sesuatu tu hmm, betul saya setuju saya setuju sampai bila kita nak design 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 betul yang ni penting macam ada rasa takut macam macam ada kalau letak ada idea itu pentingnya kita tak buat kerja sendiri okay. bina team dan bina team tu bukan kita bina team orang yang lebih tua pada kita. Orang yang lebih tua kita boleh ambil as uh, a experience untuk dia control whole team. Tapi kita kena ambil orang-orang yang kita bagi peluang kepada gen Z. Ada budak-budak yang baru nak ada idea tapi dia tak tahu nak salurkan ke mana. Kita panggil orang-orang macam ni, kita bagi peluang kepada dia. Untuk design. Untuk design, kita akan, kita kata katalah kita ada in-house graphic design kita ada kita ada graphic design yang uh, freelance berbelas orang. Hmm. Tapi semua tu memang fresh graduate. Okay, Dan diorang ni punya gila idea diorang kita tak boleh brain. Boleh jual ke design ni? Ada satu design lah saya saya jual tahun lepas. Nama dia Jalo. Okay, Design ni design yang memang dikeluarkan untuk Merdeka. Nama dia Jalo, sempena nama Jalo Gemilang lah. Kita letak design tu dekat kasut kita tak letak bendera Malaysia kita letak motif warna eh sebab warna memang dia jadi kontroversi lah sampai akan kena rujuk dengan uh... banyak ah kena kena rujuk sebab orang kata kita letak bendera Malaysia kat kaki dia memang jadi kesalahan lah tapi kita tak letak ah kita letak motif warna jadi jadi dia boleh kita rujuk kita baca semua artikel semua dia tak salah lah. okey nah, tapi dia jadi kontroversi agak situ sampai hit juta-juta punya view dekat TikTok apa semua apa semua ya ya eh? yeah kita itu design tu memang fresh graduate yang buat. Sales ada betul tak? Kita keluar 2023 pasang saja sepanjang tahun lepas. 2023 nama dia Jalo. Alright, kreatif eh. Nama dia Jalo. Okey, okay. yeah, okey, okey. Kita keluarkan 2023 pasang. 24 jam kita hit 200,000 sale. Ringgit. Ya. Yeah. Dua puluh empat jam, dua ratus ribu rupiah. Viral tu ke memang sebelum tu tak, masa tu tak viral lagi? Viral, kita launching. Oh kira ada promo sebelum-sebelum Kita, kita seeding, kita buat content apa semua, kita launching hari tu. Dua puluh empat jam tu, dua ratus ribu, seribu tujuh ratus pasang habis. Hari pertama, first day. Oh yo. First day, Alhamdulillah first day tu memang habis lah. So maksudnya... Local brand eh? Ya. Dia jual kau mana? Tiktok kan ni tadi Tiktok. Kita tarik. Tiktok ni Yes, kita tarik crowd semua pergi Tiktok, kita buat live. Oh, sebabnya sekarang ni ada website ke apa? Memang jom Tiktok je sekarang? Kita ada semua platform, tapi fokus kita pada Tiktok lah sebab yang kita... paling strong Tiktok lah. TikTok, Tiktok sebab TikTok. kita ada uh, collaboration dengan Tiktok pun banyak lah. Kita hmm. banyak event dengan Tiktok. So, kita tarik pergi ke Tiktok dan kita launching dekat situ. buat 200000 lah, share kita kat situ. Hila. So, satu benda yang achievement unlock yang baru lah untuk Saukas. Sebab dia benda Local brand Kita berjaya hit macam tu Kalau Saucas ni Dia kasut macam mana sebenarnya? Okay Saucas ni Identiti yang kita bawa ni uh, Lebih kepada sneakers Kasut okay. dia banyak Dia banyak Banyak jenis kasut Kasut tu kasut tu apa semua Tapi Saucas ni Lebih pada sneakers Dan sneakers kita ni Adalah sneakers yang Kita jual kepada Golongan Maksud, Kita ada golongan Yang kita jual ni adalah Golongan yang B40. Okay. Golongan yang ramai boleh milik. Okay. okay. Sebab ada satu mindset orang bila sebut local brand, orang kata mahal local brand. Nama local brand. Harga RM200. Rebut local brand harga RM100 lebih gitu apa semua. Ha, tapi di Saukas ni kita lebih kepada mampu milik. Ha, kita Sebab kita target market kita macam tu. Ha, kita pergi ke macam tu untuk kita kenalkan uh, uh, kita punya design untuk geng-geng uh, game -game macam ni. Kita target sneakers. Sneakers ni pun ada banyak jenis kan? Banyak jenis. So, semua cover lah? Uh, tak ada cover semua. Okay. Kita tak ada cover semua. So se korang macam identity showcase macam mana? Dia lebih kepada daily outfit lah. Hmm. So maksudnya contoh kalau daily outfit contoh lah saya tanya uh, Yusuf. Kalau full time rider, runner, full time eh. Dia akan start runner daripada pukul apa? Saya, saya dulu aku... Alright, ok, cuba okay. cerita okay. Saya dalam 9 pagi, 8 pagi, 9 pagi Sampai? part 5 yang petang. Saya tak ada dah kau sampai mana kan. Eh. Ada orang yang kau tak? Ada. Ada orang yang kau. Ada. Okey. Pukau tu pukul berapa? Pukul 12. Yes. Alright. So lebih kurang 16 jam atas motor. Contoh rider. So kasut yang dia pakai akan bertukar-tukar tak? Tak. Tak. Dia akan pakai satu kasut eh. Tu yang dipanggil daily outfit. Oh, right. oh kasut tahan lama. Tahan lama, tahan lasak. Dia pakai untuk daily activity dia. Contoh dia tengah-tengah bawa ride, right? dia pergi kenuri, berhenti jap pakai kenuri. Tengah-tengah-tengah ride dah, berhenti makan-makan lagi, berhenti semayang majik jap. So, bila nak jadikan kasut style macam tu, paling penting keselesaan lah. Selesaan, selesa, uh, yang penting dia tak panas. Sebab tu, material kita guna material lain. Uh, kita tak guna material yang ni, kita pakai material mesh lah, lubang-lubang angin apa semua tu. Sebab dia lebih kepada untuk keselesaan. So, memang kita dapat feedback ada yang kerja restoran, kerja kilang. Tu, kita punya audience ke okay. uh, situ. Okay. Ada orang kata kalau local brand ni kena hype, kena gi streetwear. Hmm. Kena pergi uh, pergi macam high style, kena hmm. Pergi outfit, kena gila-gila gitu hmm, apa semua. Mahal selalu je tu. Ah dia, dia level yang mahal kan. So tapi kita tak select level tu lah Kita ada level yang lain lah hmm. uh, Levelnya orang pakai daily outfit kot Contoh kalau kita jual mahal Contoh Yesah kalau beli kasut sampai 3-400 Pakai hari-hari tak? tak ah, 3-400 mungkin biasa lah Mungkin bagi Yesah biasa eh, tak ada. Contoh lah beli kasut harga RM1,000 Maaf. pakai hari ya. tak? Tak ha, lah, pakai sos sekali. <laughs> itulah jawapan dia. Okay. Uh, daily outfit. sorry. Daily outfit. Okay. Boleh dengar ke? Dengar ke? Test, test, test. Test, test. Ah, uh, daily outfit. Pakai untuk harian. Hmm. Betul juga lah. So, macam itulah kita punya saukas ada duty dia. Okay, so kalau macam jenama kasut ni apa cabaran paling besar sekali sebenarnya? Satu pasal inventory lah, kasut semua. Pasal uh, size, design, apa semua tu lah. So cabaran dia adalah mm, kita nak memperkenalkan kepada orang tentang local brand. Itu benda yang cabaran lah sebenarnya. Cabaran bagi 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 Saukas ni dia cabaran besar lah sebab untuk bagi orang kenal. Bagi orang kenal okey. Nak bagi orang suka sebab kita ni berpuluh-puluh tahun dah sebut pasal kasut aku kena pakai brand ni. Oh. Sebab so, saya rasa aku kena pilih brand ni. Aku ni daripada nu, nenek aku pergi pakai brand ni. Macam mana kita nak ubah persepsi orang supaya try lah local brand kita. Tapi dengan cara yang style bukan merayu lah. Ni sarkas ni? Sarkas ni. Okay. okay. cara dan style bukan merayu lah. Hmm. So, ada main, ada main macam marketing selain daripada main buat dekat TikTok. Hmm. Ada try fokus dekat, dekat artis ke apa? kita dah start lah sebenarnya kita ambil influencer kita dah start ada collaboration dengan artis kita agak ada start untuk give Jadi sebenarnya benda tu dia take time lah apa like... yang paling apa yang paling berhasil sekali paling paling berhasil sekali marketing paling berhasil sekali so far dalam kasut izin nak cakap macam mana eh hmm, story story eh story so maksudnya personal branding juga lah kan? eh personal branding story 70 ke 80% orang yang follow Saukas adalah suka dengan story inspired story yang kita bawa. So benda tu dia sangat important. Sebab tu product is number two. Number one is message to message yang kita nak sampaikan dalam kasut kita. Bila orang pakai untuk orang aku kenal brand ni. Aku tahu macam mana dia mula. Aku support dia ni brand ni. Dia bukan main-main, dia bukan kosong. <laughs> okay. Ah, uh, dia bukan bukan cikai-cikai punya budak ni. Hmm. Macam tu. Dia sampai tak Aku tahu sejarah brand dia macam mana dia bermula daripada jalanan budak tu rugi kalau aku tak support dia ha kita bawa benda tu ha, kita bawa uh, ideologi yang macam tu ha kita bawa inspired story sebab tu kalau kita tengok dekat Saukas ni lebih kepada kalau buka TikTok Saukas muka bombob ya eh? pada atas sampai bawah betul tu ada tu adalah uh, strategi hmm. S -s -s story lah story strategi story lah. Hmm. Daripada atas sampai bawah muka pembok lah. Mana rasa ke? Okey, rasa juga kan? Eh, mana rasa je? Nak rasa masuk dalam live lah. Oh, faham. So, kita develop orang supaya lebih dekat, heart to heart. Sebab tu kata, sebab kita, Saukas ni, kita punya pendekatan kita bukan straight way. Hmm, dia bukan macam, lebih kepada macam, Hmm. Kalau buka je mudah nampak cara presentation kita kasut ni ni transition kasut ni gitu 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 gini. Bukan gitu. Buka-buka eh budak ni. Ha, tapi kita develop benda tu sikit demi sikit lah ha, sikit, sikit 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 untuk nampak lebih lebih function lah ha, depan ni. Saukas punya slogan lifestyle begin. Hah? Lifestyle begin. Oh bukan ni uh, ha, daripada anak tempat tak ha, Kalau tempat. yang kalau kita pergi go to untuk Saukas punya design Okay. Lifestyle begin. Okay. Tapi kalau trademark kita adalah sneakers milik anak tempatan untuk anak tempatan. Okay. Tapi kenapa target anak tempatan? 5 tahun vision. Itu vision cerita 5 tahun. Oh. Ah, sebab, so, tu, sebab tu kalau kita back to awal tadi. Saukas ni dia dibina oleh seorang budak yang memang ada vision yang jelas. Sebab tu aku tak peduli pun. Orang kata apa? Cakap macam mana pun. Kena buat macam ni, macam ni, macam ni, macam ni. Okay, kita terima. Kita accept macam ni macam ni macam ni Kita terima Tapi aku ada direction aku sendiri Dan aku percaya dengan direction aku sendiri eh? Dan uh, Kita perlu juga pandangan orang Tapi tak perlu seramai pandang Tak, perlu seramai mungkin okay. Sebab dia akan buat kita goyah Buat kita confuse eh? Confuse Confuse ni dia akan membunuh Bayangkan kita ada idea Kalau ada some, someone mari jumpa kita kita ada idea dah ni. Kita dah memang dalam kepala ada sama mau jumpa dia. Kalau kau teruskan idea ni kau akan meletup. Memang gila-gila meletup. Tiba-tiba ada 10 orang mari menda idea gini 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 lo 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 lo. Kita pun hmm, betul juga dia kata gitu. Tak payah buatlah. Ha? Kita rugi satu benda yang sangat besar. Sedangkan buat jelah. Sebab aku, aku punya prinsip mudah lah. Ha? Aku buat tanpa tapi je. Aku buat sampai jadi. So, buat je. Jadi tak jadi belakang kira lah. Ha? At least kalau tak jadi dapat pengalaman. Betul juga. Experience pengalaman ni dia sebenarnya dia dia tak boleh kita nak bagi dengan beli. aku bayar kau RM10,000, kau bagi pengalaman. Sorry. Pergi turun padang sendiri. Tengok sikit. The real situation masa tu. Okay. So, maksudnya vision 5 tahun ni nak conquer anak tempatan luar. Kita kenal. Banyak lagi market aku tak tembus dengan Malaysia ni. Banyak lagi saya punya Saukas punya market ni banyak lagi dia tak pergi. Banyak lagi kita tak pergi market. Kenapa nak, nak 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 nak, kelang kabut dengan international. Dia dia itu vision lain lah. Vision 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun. Itu vision lain yang kita set up. Tapi Saukas punya vision untuk 5 tahun yang paling terdekat 5 tahun adalah kita nak conquer local punya mindset. Kita tak ubah mindset orang, just orang tahu saja. Oh Saukas aku kenal dia suka ke tak suka no dia, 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 at least dia tahu oh aku tahu sokas dia tak suka tu cerita lain lah dia nak beli cerita cerita lain at least dia tahu oh tahu local brand local brand jadi bila kita keluar kita keluar bagi luar daripada Malaysia kita akan bawa bersama dengan army-army kita kat belakang siapa army kita local punya orang lah kita tak kata silap nak import tapi contoh kalau kita tanpa ada army kita yang memang kuat kat belakang, kita pun pergi. So, kalau kita terciduk, tak ada siapa nak backup. Contohlah, kita bina fan kita dekat social media. Kita bina follower kita. Mesti Yusuf ada pengalaman. Bila orang kecam, dia akan ada satu grup yang mari, dia akan backup. backup. Betul. So, in real life, macam itulah bila kita pergi ke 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 international contoh kita pergi ke besar kita pergi export luar apa semua dia akan ada army yang akan mengikut so benda ni dia sangat powerful dan benda tu kenapa vision 5 tahun saukas adalah untuk memperkenalkan kepada orang bahawa saukas ni local brand menghasilkan kasut daya anak tempatan untuk anak tempatan 5 tahun lagi kita takkan guna dah uh, wow dia macam fasa dia fasa so benda ni dia game Achievement unlock boom, Next level Achievement unlock pun dan kita set up sendiri The game start Function ni tu Stereo macam tu <laughs> Serius So saya, saya just nak tahu lah, Kalau kat Malaysia ni Market untuk kasut ni Berapa Total Tahu ke uh, Saya boleh bagi tahu Market Tentang market yang ada sekarang lah Tapi market yang luar Saya tak boleh Bukan maksudnya Market luar tu Yang market yang saya tak tembus lagi Okay, okay Market yang saya tembus ni pun Err uh, saya tak bagi tu saya tak spesifik market saya tembus ni apa tapi market yang saya tembus ni pun dia cukup besar okey dia cukup besar dia sebab tak ada orang target lagi saya market ni Orang dahaga dah harga bagi saya lah orang dahaga. mari lah aku dah kita pergi sikit bagi air sikit sebab kalau tengok ni saya apa yang saya rasa lah dari segi market yang Saukas masuk sekarang ni kalau tak ada Saukas hmm. dengan harga tu orang akan pergi cari kasut kopi nah, betul. Bukan tak dapat betul betul, betul kan betul. Betul. so dapat yang ori lepas <laughs> tu ada brand yang kenal owning hmm. Ha. sebab kalau fikir logik mesti ada sebab kenapa selama ni founder-founder semua munculkan diri kan? nah, betul. yang famous, -famous semua kan mesti ada sebab dia adalah 2-3 brand yang memang dia dah masuk Aku tak letak aku uh, Saukas tak letak dia dengan brand-brand lokal kasut yang lain. Okey, okey. Sebab tu bukan kita punya competitor. Oh, dari segi Saukas ni dia ada dunia dia. Macam mana tu? <laughs> Maksudnya apa? Dari segi market yang ditembusi yeah, dia ada dunia dia? Okey, ialah perasan je sebab bila nah. tengok pun nampak lain. Dia lain. Kasut tempat dia... lain. Okey, kalau macam contoh lokal brand yang lain, contohlah kasut aku, aku saya tak mention lah uh. macam. Tapi contohlah lokal lokal brand yang lain-lain tu dia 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 mungkin compete dalam dia punya dunia dengan sebab Locobreno kau ni tapi saya pergi satu dunia yang lain. Hmm. Dan dunia yang saya masuk ni kita dah start nampak dalam 2 3 bulan, 5 6 bulan ke belakang ni kita ada eh, 2 3 bulan ni kita dah start nampak dunia kita ni ada dah start ada dah hmm. orang lain dah nak masuk. Ha. Dan saya sangat suka competition ah. Eh. Sangat best. Itu sangat best. Bila start competition masuk masuk itu bermakna kita tak boleh selesa. Dan benda tu sangat-sangat buatkan saya rasa teruja. Mungkin bagi setengah orang, apa masuk habis lah aku dah. Masuk, mari. Let's go lah. Let's go. <laughs> Wah, mari <laughs> kita, kita tak. Tapi kan. betul lah. Kalau tak ada competition ni, tak ada. Tak, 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 feel. Kita tak selesa. Antara salah satu sebab saya start uh, channel podcast. Mm -hmm. Sebelum ni, saya tahu lah. Abang-abang cakap tengok saya punya TikTok dulu kan. Saya buat video kakak-kakak. -kak, uh -huh. Tapi saya ada buat YouTube channel juga saya buat fitness okey tapi macam fitness saya macam nak naik sampai 80 000 lebih ribu subscriber ah hmm tak ada competition sebab kat Malaysia kalau dah si fitness punya channel YouTube dia orang akan main macam tutorial lepas tu hmm. 5 ribu 10 ribu dah mati so saya tengok That... macam push dah sedap boring gila boring ah yeah. memang boring so saya masuk dalam podcast at least ada lah nak kena kejar uh, KJ kan uh, okay, uh, the, uh, okay uh, at least ada lah rasa macam boring sangat uh, boring so nampak so, uh, kalau Tadi uh, Abang Mau cakap pasal Keluar pada comfort zone tu kan Comfort zone tu Kenapa Abang Mau rasa, abu -abu rasa penting Keluar pada comfort zone Keselesaan ini Adalah pembunuh terbesar Okay Okay Kalau kita dah start selesa Bermakna kita Kalau kita dah start Rasa selesa Kita sedang membunuh kes, Kehidupan kita secara perlahan. So, ada orang yang dia selesa, okey aku cakap ni. Tapi kita kena sedar, graf kita akan start menurun bila kita akan start selesa. Itu paling bahaya. So, that's why kita kena ada vision. Dan vision ni, bila kita ada vision yang jelas dengan apa yang kita nak, satu kita akan kejar gila-gila. Aku tahu aku nak pergi mana. Marilah apa sekalipun orang yang tekan kita macam mana pun, at the end aku nak vision aku tu capai. Achieve. Okay, bila aku achieve vision aku, what's next? Kita susun pula. Sebab tu bila Yusaf tanya, kenapa anak tempatan? Terus saya jawab, lima tahun je. Bagi masa lima tahun untuk kita kenalkan. Sebab vision kita, kita susun untuk lima tahun. And then, what's next? Ada. InsyaAllah. Yeah. So, dia terletak kepada kita punya mindset sendiri lah. Ya. Tapi at the end of the day memang ada plan nak pergi international tapi jauh. Hajar ada, dia memang kena ada lah. Sampai okay. tahap kita tak boleh meniaga kampung. Tak jangan jadi hero kampung lah. Ha, kalau kita jadi hero kampung, dia takkan takkan ke mana lah. Kita jadi hero situ je lah. Cakap pom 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 Bila kita pergi keluar, orang tak kenal pun siapa. Ha, dia, dia, jangan ada mindset hero kampung lah. Keluar pada comfort zone, bina keselesaan tu. Sa Saukas ada kedai? Kita ada walk-in untuk warehouse lah. Sebab sekarang kita ada warehouse. Okay. Uh, kita baru saja pindah warehouse. Uh, kita punya keluasan warehouse kita tu. Besar saya tengok. Gila. Enam kaki persegi lah. Besar. So betul orang sewa tu. Keras dia. Ya. Kalau sebut sewa orang cakap tak percaya. Oh ya yeah, eh? Ah, Kenapa orang tak sebab, sebab kalau rate harga dia, saya bagi tahu rate harga lah. Untuk untuk biasa macam biasa rate harga dengan keluasan yang macam tu, insya-Allah kalau KL lagi ah ya, saya tak sure lah. Tapi kalau tempat di saya, tempat saya mungkin rate dia dalam 10 ke 15,000. Paling koman-koman lah, paling murah 9,000 tapi saya dapat murah lagi ah. Ha tu mungkin rezeki lah. Insya-Allah alhamdulillah rezeki. So um, KL saya rasa mungkin 20 kot something dengan keluasan macam tu. So dalam keluasan tu kita boleh tempatkan dalam hampir 50 ke 60 ribu pasang kasut Satu-satu masa Dan sekarang pun memang kita ada banyak tu lah 50 ke 60 ribu pasang kasut Dan kita set up office kat situ kalau orang nak walk in pun tak ada masalah Tapi kedai tak ada dalam vision lah? Uh, kedai ada dalam vision tapi bukan dalam masa yang terdekat so, Rasa macam masih um, orang panggil apa? Bukan ha. Huh? Panggil Kata ada Kira dalam 2024 ni Kendal ni masih Berbaloi ke? Secara personally Saya kata Dia Tak berbaloi lah Okay Dari Sebab tu kita tak fokus kepada Untuk Buka outlet Buka butik Kita lebih kepada Online punya platform uh, Tapi the next dia kena ada Untuk kita Naikkan kita punya branding Kena ada lah At least satu Kena ada Dia wajib kena ada lah Tapi buat masa sekarang Untuk saukas dia belum sesuai lah dia belum sesuai untuk ada outlet, ada butik. Dia just ada warehouse untuk kita start. So, contoh saya bagi tahu. Kasut ni, uh, Isaf, dia perlukan space yang sangat besar. Penyimpanan dia. Contohlah kalau kita punya mindset buka butik dulu. Tiba-tiba butik kita laku. Kita kena fikir pula macam mana nak simpan dia. Okay, All Right. Tapi kalau kita start from Bim bagi saya lah Orang mindset orang Saya tak kisah Saya tak peduli pun Ikut lah mindset dia macam mana pun Kalau mindset saya Saya akan mulakan Saya kata kita back to Macam masa malam tu Saya suka bermula Daripada awal Dengan akar yang kuat So online ni Ada Tempat Space Storage yang besar And then Kau boleh kembang So aku ke, Satu hari berapa Saya boleh share Every Saya <laughs> boleh share <laughs> Boleh share Ah, tak boleh share. Tak boleh eh? Ah, tak boleh share. Okay, sekarang ni kan Menjual agak live. Talk off camera boleh share Ya? Ah. <laughs> boleh, <laughs> boleh, boleh. Uh, sekarang, sekarang ni kan soalkan jual kat live kan? Ya. Yeah. Function ni eh, kan? Sangat lah. Kau eh, live? Live sangat function. Lagi function compared to video abang kuning? Hmm, kita baru habis event 3 hari lepas. Event, event Saukas Belanja Sepasang. Nama event tu lah. Okay. Kita buat 3 hari. Uh, dua hari setengah ha. Kita hit dekat situ saja almost 350,000 sales lah. Okay. Alright. Live saja itu semua. Live, live, live saja. Live. 90% live. live. Dan untuk di Malaysia, dalam ribuan TikTok shop Malaysia yang buat live stream. Okay. Semua eh. Dia bukan masuk fashion saja. Semua. Keseluruhan. Dia tak kira lah, dia jual apa pun semua. Tapi bila nama dia live stream TikTok shop, Uh, hari pertama dan hari kedua kita top one di Malaysia nombor satu masa yeah. time itu ke live stream 24 jam oh. sepanjang satu hari itu kita punya tangga adalah top one nombor satu boleh lah Rati Toshaw kan dia ada dia punya tu kan 1, uh, dua tiga ah, uh, satu dua tiga kita nombor satu oh, yeah. so uh, tu bukan kita reka-reka lah benda tu dia ada je dia ada data ah, uh, ada data lepas tu account manager account manager kita pun yang uh, tim TikTok pun bagi tahu ah ha, Saukas nombor satu untuk Malaysia live stream dia bagi tahu and then dia turun kat kita dia sampai turun, lah mai turun jumpa kita bagi tahu result kita apa semua so ah uh, live stream kita fokus pada live stream ah tapi dia menjual tu yang menjual tu Aukas lah Aukas lah orang lain tak boleh jual dah ah uh, affiliate ada tapi untuk hari event tu Saukas saja oh so maksudnya kalau affiliate ni dia dah dia dah buat lain masa tu tak boleh lah boleh tak ada masalah buat eh? oh dia, dia dia ada kasut dia dia, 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 dia buat dia sendiri tapi tak masuk ranking tu. Tak masuk ranking. Ha. ha masuk apa. Tapi yang ranking untuk di Malaysia ni saukas nombor satu lah. Masa tu. Okay. Berapa yang affiliate saukas? Berapa? Ha, dalam tiga Dekat tiga ribu lah. Ui, oh. tiga ha, lah. Tapi kita baru saja nak start dengan affiliate. Sebab kita bermula daripada live stream lah. Live stream dekat TikTok lah. Lepas tu baru back kuning, baru affiliate. Sebab kita punya core dengan saukas ni adalah live stream lah. So dengan Abang Bob punya live. Dengan team kita punya live lah tu lah. Abang buat ada kasut macam international yang macam Abang, -abang suka yang macam jadi ke satu tangga apa panggil lah tempat yang contoh lah yang, yang, Saya ya. kalau saya bagi tahu dia klise tau. Oh ya. Yeah? Saya kalau saya bagi tahu tapi saya bagi tahu lah. Ha. Alah sembang eh Abang buat tentang brand sendiri tak nak bagi tahu contoh-contoh brand luar. Ha. Saya secara serius saya bagi tahu. Macam saya bagi tahu kat Yusuf brand yang saya bawa Kasut yang saya bawa tu nombor oh. dua Saya lebih menjual Story tu Story Ada mungkinlah. Ada orang dia akan rujuk Kasut international macam ni macam ni Dia pun combine Dia combine macam tu Kita lebih kepada Kita sketch from scratch Design tu Kemudian Kita cuba pasarkan Kita bina story Dalam tu So tu buat saya kata dia agak klise. Alah takkan ada Memphis tak nak mention punya brand luar yang dia suka. Eh ada. Hmm. Ada je kita suka. Kita beli juga. Sama je brand-brand luar. Kita kita beli je kita ada je collection. Hmm. Banyak je kasut. Kita beli-beli. Tapi itu bukan point utama dia macam aku beli design ni untuk aku study dia, aku buat design aku. Bukan. Ah okay. ha, tu bukan point utama dia. Kita beli. Ha, tapi kita bukan jadikan benda tu sebagai macam aku beli ni aku kena rujuk hantar kepada designer designer buat okey olah benda ni supaya dapat dak bukan jadi tu tu unik dia ha unik sauka so, tu kat situlah no Okey, okay, saya nak aku uh, go personal lah kalau okay. ni. Boleh kalau kalau tak nak jawab tak mm -hmm. apa. So tadi abang bawa cerita pasal abang bawa dengan mak je kan. Okey. So macam mana uh, ayah boleh tak ada tu? Proses saya macam ni Meninggal lah ha, uh, Masa saya boleh meninggal uh, Meninggal masa saya form 3 Okay Meninggal sakit lah Sakit cancer Oh lama uh... lah Saya punya cancer juga Cancer usus macam tu Okay uh, I <laughs> had So uh, Saya boleh kata dekat sini Saya share lah okay? um, Kejayaan Saya boleh kata, Saya nak kata kejayaan tu mungkin Orang boleh describe macam-macam lah kerjaan Kalau orang kata Orang nampak saukas berjaya hari ni Orang nampak abang Bob macam Hebat ke contoh hari ni Saya boleh kata Saya bermula daripada restuah It's very powerful Kalau kita pegang keramat ni Bila Kita ada mak Kita Jaga um, Kita dengar Cakap Mak saya umur tua dah 73 sekarang dah tak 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 mampu untuk bangun dah. Memang terbaring. Uh, kalau bangun pun duduk atas wheelchair. Nak urus diri pun agak susah. Lah. Uh, se -se untuk untuk bulan ni mak saya duduk dengan kakak saya kat KL. Tu antara sebab saya main KL ni. Okay? Kalau tak selalu saya akan mak saya akan duduk dengan saya kat Kelantan. So maaf lah saya kalau saya cakap dengan keadaan mak yang duduk dengan kita yang tak boleh nak urus diri semua Kisah Agak function nak benda tu Function maksudnya Macam mana tu Soalan tu jadi tak faham Saya cakap tu buka, buka, Saya tak tahu Saya, tak tahu, tahu Benda ni takut jadi uh. Jadi isu besar Jom je tak, tak Maksudnya macam juga. Dia beri tak apa-apa Kepada kita oh. Faham tak Contoh makan, oh, maaflah, mak, mak, Makan kita jaga hmm. Contoh Urusan dia kita uruskan Kau nak tengok dari segi exchange duniawi ni memang tak ada apa-apa. Tak ada apa-apa betul. Exchange ya, duniawi cakap tak ada apa-apa. Tapi dia sangat bagi benda yang powerful kepada kehidupan kita. Walaupun dia terbaring, walaupun dia duduk tak nak uruskan diri, tapi jangan main-main dengan doa dia. Jangan main-main dengan apa yang dia cakap. Itu sangat powerful. Saya sangat mudah hidup. Saya boleh kata sangat mudah hidup. Kalau orang kata, Abang Bob berjaya sekarang, saya kata, ada tak lain kan? Apa? Aku berjaya sebab doa ibu. Hmm. Yes, saya sangat sokong dengan quote tu. Yang baru ni viral tu. Yes, bukan bukan aku yang hebat tapi doa ibuku yang apa? Doa ibu tu berat sampai ada apa lah, sih? Jadulah ya dekan? bukan ha. bukan aku yang kuat tapi doa ibu yang hebat. Jadulah lebih ha, kurang. Betul. Yes, is quote yang sangat hmm. powerful. Saya selalu dengar kan bila saya borak dengan orang yang lagi tua saya yang yang dah tak ada mak kan. Dia cakap bila mak meninggal, rasa terus beza tadi doa mak tu memang dari lagi dua padu daripada saya beza beza dia punya macam so um, saya nak kata benda yang sangat mudahlah kehidupan saya ni macam apa juga yang saya buat semua dipermudahkan even jumpa jumpa Yusaf pun satu benda yang mudah sebab saya tahu Yusaf akan select orang mm dia yeah, macam tu nak pilih orang ni dan boleh reject Yusaf boleh reject siapa-siapa yang nak mari sebab Yusaf ada nama. Ya macam tu kan. Eh? Right? Ada nama lah. Dalam podcast ni ada nama. Dan Yusuf Yusuf juga orang yang influencer ataupun artis dan apa je Orang yang berpengaruh lah. Saya boleh kata orang berpengaruh dalam media sosial kalau sebut Yusuf kena tak? Kena. Kalau tunjuk muka kena tak? Aku pernah dengar, aku pernah tengok orang ni Alice aku tahu dia ni macam dia. Kan? Betul tak? So, benda tu uh, yang membuatkan kita Kenapa saya boleh ada di sini sekarang? Sebab doa dia. Apa beza yang paling ketara yang Abah buat rasa hidup dengan ayah dan yang ayah dah tak ada? Tanggungjawab lah. Saya duduk dengan mak saya daripada umur saya 13. Saya daripada asrama, saya terpaksa balik untuk duduk dengan mak saya. Bukan terpaksa. <laughs> saya tak sebut term terpaksa lah. Rezeki saya balik duduk dengan mak. Ah, kena tukar term tu. Saya duduk asrama dan saya suka dengan life asrama saya form 1, form 2, form 3, form 4. Kemudian saya kena balik duduk dengan mak saya sebab abang dan kakak saya ada komitmen. Saya kata saya duduk di Greek. Abang-abang kakak saya semua kerja dekat Kuala Lumpur. Jadi sangat jauh. Jadi saya yang paling dekat. Saya terpaksa pindah sekolah. Pun bukan terpaksa. Saya direzekikan pindah sekolah yang lain. Dengan saya direzekikan pindah sekolah lain. dan sekolah yang saya tak suka pun sekolah tu. <laughs> Tapi saya sebab duduk dengan mak. Saya start jadi. Boleh saya saya, saya start ambil tanggungjawab ayah. Abah, walaupun saya nak bonsu, saya start ambil tanggungjawab Saya start Bukan cari nafkah Tak Tapi Menguruskan rumah Masa tu saya start kenal Beli Macam mana nak beli ikan Macam mana nak beli ayam Sebab tu saya agak macam Contoh saya Bila orang lelaki Sorry to say Bila dia pergi pasar List Contoh list lah Ikan ni Ni ikan ni macam mana Bentuk dia Ayam macam mana Nak banyak mana Lepas tu kalau uh, bawang, bawang kecil macam mana bentuk dia? Bawang besar macam mana nak pilih? Eh macam mana list ni? Betul ke tak saya beli ni? Saya tak macam tu. Okay, saya boleh tanya wife saya. Kalau wife saya kata pergi beli barang dekat pasar. Okay, saya boleh beli. Ikan ni macam mana? Yang elok yang saya boleh cari ikan yang macam mana? Gini, gini, gini. Sayur apa? Dan dalam kepala saya, contohlah. Kalau hari tu nak buat gulai rempah kena buat kari ya hari tu nak buat kari dalam kepala saya saya tahu ikan apa saya nak ambil rempah apa saya nak ambil lepas tu saya nak ambil bendi macam mana saya nak beli tomato lah Tak apa pula tomato lepas tu saya nak beli apa lagi nak beli apa lagi mana? untuk siapkan tu oh. ha, so macam contoh okey hari ni aku nak buat gulai lemak so apa benda benda okey aku kena beli santan macam ni, macam ni macam ni macam ni macam ni ikan apa yang aku kena cari untuk sesuai dengan gulai lemak sampaikan saya macam contoh kalau saya sebut pasal makanan okey kalau sup daging ataupun sup ayam dia sesuai makan dengan ikan goreng bau sedap ikan goreng apa yang kena makan dengan dia. Ha, oh, macam tu lah sampai tahap tu. Bukan nak kata hebat tapi pengalaman tu membuatkan saya macam uh, benda kecil lah kalau aku nak beli barang-barang dapur ni. Hmm. Sebab aku dah diasuh benda tu daripada kecil lah. Uh, so kemas rumah, settle rumah. Saya kalau di rumah, kalau berselerak rumah saya orang yang akan first merepek lah. Oh ya? Yeah. Bukan saya. Apa rumah sini, ni, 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 ni. gini, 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 gini sebab saya memang macam tu. Hmm. Ah ha, dia-dia macam tu ada sebab. Pak ayah meninggal tu saya ambil ambil lah. Apa abang Bob boleh cakap kalau ada yang tengah tengok sekarang ni budak muda yang baru nak berjinak-jinak cari duit sini? Okey. Apa yang abang Bob boleh cakap dong? Buat. Teruskan. Kalau buat hari ni jangan risau kalau tak dapat hasil hari ni dia akan ada esok. Kalau tak dapat esok, minggu depan ada. Kalau tak pun bulan depan. Tak apa, tahun depan. Tapi dia akan ada. Sebab rezeki ni dia sangat luas. Dan paling simple sekali adalah jangan sibuk mencari rezeki. Tapi sibuklah menjemput rezeki. Menjemput rezeki, ya? Eh? Macam mana tu? Ustaz dengar. <laughs> Kita sibuk cari rezeki lah. Ya? Okey. Keluar pagi, balik malam, kerja. Nanti non-stop buat dua tiga kerja. Tak salah. Tapi adakah kita menjemput rezeki? Tutem tu, bila menjemput rezeki tu adalah kita selesaikan. Macam mana kita nak tarik rezeki tu datang. Okey. So, jom -jom -jom, macam, macam saya kata, jangan sibuk cari rezeki. Sibuklah menjemput rezeki. Maksudnya? Menjemput rezeki tu Dia besar tau Luas Yusaf sambut saya kat bawah tu Satu penghormatan saya rasa Itu adalah rezeki bagi saya Yusaf turun Sambut saya dekat bawah Sedangkan Yusaf boleh je Tolong siapa-siapa Aku ni Abang buat mari tempat aku kot. Aku kena nampak lagi Tak ya. contoh lah Saya bagi kat okay. Tapi Yusaf tunjuk Okey tak apa Saya turun Saya tunjuk parking saya tunjuk tempat mana abang bawa nak kena parking. Itu satu penghormatan bagi saya. Dan itulah rezeki bagi saya. Dan rezeki juga bagi usahalah. Saya rasa term rezeki. Dan bila kita menjemput rezeki. Masa untuk kita mencari rezeki ni tak perlu lama pun. Hmm, okay. Okay. Tak perlu sampai nak stay up 3-4 pagi. Lalu sampai nak lepas subuh terus pergi ni. Kita selesaikan dulu benda yang lain. Okay. Saya, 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 tahu Yusaf punya latar belakang orang beragama. Saya study sikit lah. Hmm. Orang yang hafiz. Betul? Hmm. Orang beragama. Jadi bila saya sebut perkataan macam ni, Yusaf lebih dekat. Betul? Kalau saya rasa... Lebih dekat maksudnya, aku boleh adapt lah benda ni. Ah. Aku boleh adapt lah. Aku Okey aku mungkin isa lebih lebih percaya lah macam men menjemput rezeki ni macam mana. Okay, macam sedekah ke, benda-benda yang basic tapi sangat powerful. Sedekah, tolong orang, mudahkan kerja orang, beri yang terbaik kepada apa juga benda yang kita tengah buat sekarang, tak kisah dengan siapa pun. Eh, sebab saya jumpa dengan Yusuf ni bukan sebab saya planning. Saya jumpa dengan Yusuf ni bukan sebab tim saya yang handle semua bukan. Tapi yang memang dah diatur oleh Allah. Tarikh sekian-sekian, awak akan jumpa dia ni, akan sembang dengan dia ni. Podcast ni, dia hanya alat sahaja. Selebihnya adalah cara kita berkenalan. Sebab tu saya kata first impression saya tadi, saya sangat respect. First impression yang saya dapat dengan Yusuf tadi, saya sangat respect. Dan kalau saya boleh bangga Saya boleh bangga kata Kalau orang Contoh orang Bagi kecaman kepada Yusaf lah Contoh Kecaman ni takkan habis Lepas satu Satu Lepas satu Satu Lepas satu Satu And, lepas, kes nu, kes ni, lepas kes ni Kes ni Dengan Yusaf Tapi Dengan first impression saya tu Membuatkan Saya akan Templak Semua Apa yang orang bagi Kepada Yusaf yang tak elok No Aku jumpa dia dah Aku tahu macam mana First impression dia Sangat bagus So Bagi yang terbaik Dengan apa yang kita buat Balik kepada nasihat kepada Budak muda yang baru nak start Give Benda yang terbaik Apa yang tengah Kau buat sekarang Kerja Kerja yang baik Tengah runner, Rana lah Buat yang terbaik Buat all out yang terbaik Buat terbaik tu bukan Bawa kau motor Kena fokus macam tu Buat yang terbaik Dengan niat yang betul Pasang ni aku kenapa aku nak kena mari dengan podcast ni? You aku nak kena, kena ni? Kenapa aku nak kena macam tu? Buat yang terbaik. And then at the end result dia memang akan gila. Sebab kita kalau kita buat benda yang kita tak pernah buat, kita akan dapat benda yang tak pernah kita dapat. Yes, one So. What? Okay, thank you Bob. -Bob. Sebab uh, datang jauh-jauh dari uh, berantan, eh. Uh, podcast kita jadi tetamu istimewa kita. Um, so semua kita end uh, Bob -Bob ada kata-kata akhir. Pada viewer Kata-kata terakhir saya Untuk viewer uh, Pada yang baru kenal saya Salam kenal daripada saya Salam kenal daripada Abang Bob Pada yang dah kenal saya Terima kasih Dan terima kasih sebab Support local brand Okay Sebab hari ni kita bukan cerita Pasal kasut sangat pun Kita eh? yeah. lebih kepada cerita Pasal stories Betul Story Dan Dan saya harap Story saya ni Memberi manfaat lah. Itu sebenarnya manfaat. Uh, manfaat kepada lebih ramai orang untuk bangun dan bangkit. Sebab dunia ni dia sakit. Dia sangat ganas. Jadi kalau kita tak pergi ke depan, kalau kita tak melawan, kita akan kalah. tu so, bila kita kalah, kita akan sakit. So jadi bangun dan lawan saja, Hadap saja semua benda yang ada depan. Sebab selagi kita rasa sakit, itu bermaksud kita masih hidup. Okey. Baik. Itu saya. Terbaik kata-kata eh, akhir. Nanti abang buat lagi setahun dia buat buku kan. Eh? <laughs> okay guys, nice. thank you so much. Uh, okay. so much. Uh, so, uh, tengok podcast. Boleh komen macam biasa. Komen saya pergi korang ada tengok. Komen juga apa-apa soalan yang korang ada. Okay, InsyaAllah uh, kita akan jumpa lagi. Saya akan datang. Assalamualaikum.